Apa perasaan anda setelah makan burger di pesta burger? Nang sangat nyaman. Sangat nyaman. Kalau boleh kita buat lagi lah. Tahu lah. Ada sesi yang lebih panjang, gig masa yang panjang. Kita dek, apa perasaan kita akan burger dek? Rasa burger, rasa. Rasa burger. Rasa burger. Kita cop dah kan dek? Saya dah chop ku. Saya dah chop. Saya dah chop. Saya dah chop. Nak, aku tahu saya dah chop. Okey, saya dah burger, saya dah chop tadi. Tapi aku makan burger ni. Awalah, awalah, awalah. Okey, ya? RM1, RM1.20. Dah kah? Dah kau gore kah? Delicious, delicious. Apa perasaan anda dek lepas pesta burger dek? Pernah pernah attend maksud saya kah? Burger pun pesta kah? Betul. Tepuk. Nah, dah lah dekat dan. Dah dekat. Dah dekat. Selaku selaku toke apa perasaan toke dek? Oh, okey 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 okey. Anggul lo. Sudah on. Sudah. Dah on. Boleh cakap. Boleh. Okey. Perasaan. Perasaan. Amat gembira lah. Karena jualan hari ini laris. Lain kali kita buat lagi. Ya, ini julung-julung kalinya on. Kita mengadakan. On terus lah. On. Okay, esok lah. Esok lah. Kak, saya bawa juga? Burgernya kah? Burgernya nang A lah. Namanya A++. Dah kena kat sebuah ke tena? Kalau ada rezeki lagi kelak, mintanya mula lagi rumah. Terbuka open house. Oh, boleh, boleh. Okay. Ramai orang baru merasa kali tu baru tercapai KPI. Anak buah ni tak seorang ya. Pesta burger. Nama dia dulu lah, nama lah pesta burger. Ya dah, mula orang, orang belakang saya salah sama juga. Belakang sini tak? Bulan jaya kah?